السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه ستة من شوال كان كصيام الدهر. Kita gaya-gaya juga. Hanya satu yang mana ingatnya ialah kita sekarang ini berada dalam bulan Syawal. Nah, dalam bulan Syawal kita telah sempurnakan puasa kita dalam bulan Ramadan. Kemudian kita dikehendaki pula sita min Syawal. Kemudian kita dikehendaki pula berpuasa 6 hari daripada bulan Syawal dalam bulan ini. Jadi kita nak puasa ni, nak puasa style lagu mana pun boleh. Asalkan cukup ni hari. Sama ada kita nak puasa ni hari turut-turut ataupun kita nak puasa selang sehari, tapi biar cukup ni hari. Nah, biar cukup ni hari. Nah, jangan kita tidak puasa ya. Nah, jangan kita tidak puasa. Kita kena puasa. Hadis tadi ialah hadis yang diriwayatkan oleh Muslim. Dan banyak lagi hadis. Kalau sebelum pada ini kita jumpa hadis yang diriwayatkan oleh muttafaq alaih, man shoma ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Juga hadis yang diriwayatkan oleh muttafaq alaih. Maksud muttafaq alaih ini ialah diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, hadis yang kuat. Kalau kita jumpa dalam hadis dia tulis muttafaq alaih, maksudnya ialah diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, satu hadis yang kuat dah, yang boleh kita pegang. Jadi akhirnya ialah apapun kita raya, tetapi kita jangan lupa untuk menghabiskan hari dalam bulan Syawal ni. Dan saya ucap terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Haji Usang, Yang Berhormat Ustaz Abdul Hakim, semua ahli jawatankuasa MTD PAS kawasan dan semua yang hadir untuk meraihkan majlis hari raya pada hari ini. Saya memohon maaf daripada mewakili MTD Dun Pasir Tombo, memohon maaf sekiranya sepanjang saya menjadi wakil rakyat di Dun Pasir Tombo ini berlaku apa-apa yang tidak disukai oleh kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.